Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Cikgu berharap anda semua berada dalam keadaan sehat sejahtera. Saya, Cikgu Hasinawati binti Hashim dari Sekolah Kebangsaan Seri Jeluk Kajang, Selangor Darul Ihsan. Baiklah, murid-murid. Dalam sesi pembelajaran pada hari ini, kita akan mempelajari tajuk wang yang melibatkan instrumen pembayaran. Sudah bersediakah, murid-murid? Bagus! Cikgu berharap murid-murid semua dapat bersama-sama mengikuti pembelajaran yang akan cikgu laksanakan pada hari ini dari mula hingga ke akhir. Jangan ke mana-mana ya. Baiklah. Pada akhir aktiviti pembelajaran pada hari ini, murid-murid dapat mengetahui penggunaan pelbagai instrumen pembayaran dalam pembelian barangan dan perkhidmatan. Sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran, pastikan murid-murid bersedia dengan buku teks, buku nota kecil dan alat tulis. Ini adalah untuk memudahkan proses pembelajaran nanti. Dengar baik-baik ya. Pertama sekali, cikgu ingin bertanya. Pernahkah murid-murid melihat ibu bapa membeli barang-barang ini? Contohnya, telefon bimbit, sayur-sayuran, kasut dan televisyen. Ya, tentu pernah kan? Cuba murid-murid berfikir sejenak. Bagaimanakah caranya ibu bapa kita membayar apabila membeli sesuatu barang? Seterusnya, tentu murid-murid pernah membeli makanan di kantin pada waktu rehat. Di kantin sekolah, apabila kita membeli makanan seperti nasi ayam, bihun goreng, kentang goreng dan air milo, kita akan membayar kepada makcik kantin. Kita biasanya akan menggunakan wang kertas dan duit syiling semasa membayar harga makanan dan minuman yang telah dibeli. Betul kan, murid-murid? Tahukah murid-murid, wang kertas dan duit syiling tersebut merupakan salah satu daripada instrumen pembayaran. Sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi, kita lihat dahulu apakah maksud instrumen pembayaran. Dengar baik-baik ya. Instrumen pembayaran ialah alat yang digunakan untuk membayar sesuatu barang yang telah dibeli atau perkhidmatan yang telah digunakan. Sekarang, murid-murid sudah tahu kan apa itu instrumen pembayaran? Oleh itu, jika murid-murid menggunakan wang kertas dan duit syiling, ia lebih dikenali sebagai tunai. Murid-murid sekalian, sekarang murid-murid sila rujuk pada buku teks matematik muka surat 126 dan 127. Baiklah, untuk pengetahuan murid-murid, terdapat beberapa instrumen pembayaran yang lazim digunakan di negara kita, Malaysia. Instrumen pembayaran ini digunakan oleh semua lapisan masyarakat, tidak kira tua atau muda, kaya atau miskin. Instrumen pembayaran tersebut ialah pertama, tunai. Kedua, kad debit. Ketiga, kad kredit. Keempat, perbankan internet. Kelima,
kad prabayar, keenam e-dompet, ketujuh cek dan kelapan wang pos. Baiklah, murid-murid. Cikgu akan membimbing murid-murid untuk mengetahui maksud setiap satu instrumen pembayaran. Pertama, tunai. Tunai ialah bayaran terus menggunakan wang kertas dan duit syiling. Contoh wang kertas ialah RM1, RM5, RM10, RM20, RM50 dan RM100. Manakala contoh duit syiling ialah 10 sen, 20 sen dan 50 sen. Mari kita lihat pula contoh bagi pembayaran secara tunai. Dengar dengan teliti. Izzat membeli dua buah buku tulis dengan harga RM2.40 di kedai buku di sekolahnya. Izzat membayar menggunakan sekeping wang kertas RM5. Seterusnya, kita lihat pula kebaikan dan kelemahan apabila membayar secara tunai, iaitu menggunakan wang kertas dan duit syiling. Ya, murid-murid. Kebaikan yang pertama ialah kita dapat mengelakkan diri kita daripada berhutang. Kedua, murid-murid dapat berbelanja secara berhemah. Kelemahannya pula ialah wang kertas atau duit syiling yang kita bawa berisiko kepada diri kita, iaitu hilang atau dicuri. Terutamanya jika kita membawa sejumlah wang tunai yang banyak. Jom murid-murid, kita lihat pula instrumen pembayaran yang kedua, iaitu kad debit. Kad debit bermaksud bayaran melalui akaun simpanan menggunakan kad. Ia akan menolak wang yang terdapat dalam akaun simpanan pada bank bagi setiap pembayaran. Seterusnya, kita lihat pula contoh pembayaran yang menggunakan kad debit. Ilham mempunyai akaun simpanan sebanyak RM4,500. Beliau membuat pembayaran bagi telefon bimbit yang berharga RM1,500. Bayaran yang dikenakan akan ditolak serta-merta daripada akaun banknya. Baiklah, murid. Kebaikan yang pertama ialah ia merupakan perkhidmatan yang mudah. Kedua, selesa dan selamat, iaitu kita tidak perlu membawa wang tunai untuk membeli dan mendapatkan barangan dan perkhidmatan di pasaran. Kebaikan yang ketiga ialah kawal perbelanjaan, iaitu sekiranya pembayaran dibuat menggunakan kad debit, duit akan ditolak terus daripada akaun kita. Ini bermakna kita perlu memastikan kita mempunyai jumlah wang simpanan yang mencukupi dalam akaun sebelum membuat sebarang transaksi pembelian. Ini dapat membantu kita mengawal perbelanjaan agar tidak melebihi daripada apa yang dirancang dan simpanan yang dimiliki. Keempat, pelbagai guna, iaitu kebanyakan kad debit juga adalah kad ATM dan disebabkan itu ianya boleh digunakan untuk mengeluarkan wang tunai tanpa caj tambahan. Pembayaran menggunakan kad debit boleh dibuat secara dalam talian atau luar talian. Seterusnya, mari kita lihat pula kelemahan menggunakan kad debit. Terdapat sesetengah pusat membeli belah atau pasaraya yang hanya menerima bayaran secara kad debit sekiranya pembelian dibuat melebihi sejumlah amount, misalnya RM50. Ini menyukarkan kita
apabila berbelanja kurang daripada RM50. Mari murid-murid, kita lihat instrumen pembayaran yang ketiga iaitu kad kredit. Kad kredit ialah belanja dahulu dan bayar kemudian kepada bank dan pengeluar kad seperti pasaraya. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat contoh instrumen pembayaran melalui kad kredit. Amni membeli beberapa helai pakaian di pusat beli belah di ibu kota. Dia tidak membawa wang tunai yang banyak. Dia membuat bayaran menggunakan kad kredit. Baiklah, murid. Pada masa sekarang, ramai orang menggunakan kad kredit ketika berbelanja kerana pengurusannya mudah dan cekap. Akan tetapi, perbelanjaan yang tidak terkawal akan berlaku bagi mereka yang tidak berdisiplin. Keempat, perbankan internet. Ia adalah transaksi pembayaran dan perkhidmatan melalui akaun dalam talian menggunakan internet. Sebagai contoh, Wan Sally membayar bil elektrik melalui perbankan internet. Beliau tidak perlu beratur panjang. Ini sekaligus dapat menjimatkan masa beliau. Mari kita sama-sama lihat pula kebaikan dan kelemahan perbankan internet. Kebaikannya, pertama, tidak perlu beratur panjang. Kedua, urusan perbankan 24 jam sehari dan 365 hari sepanjang tahun, iaitu boleh dilakukan pada bila-bila masa. Ketiga, caj yang lebih murah. Manakala kelemahannya ialah kemungkinan transaksi gagal dan tersilap apabila tersilap dalam melakukan transaksi. Baiklah, murid. Kelima, iaitu kad prabayar yang merupakan bayaran yang dibuat menggunakan wang sedia ada secara isian semula, top up. Mari kita lihat contoh yang berikut. Fahmi memandu kereta dari Selangor ke Johor Bahru. Dia menggunakan kad prabayar untuk membayar tol. Bagi kad prabayar pula, ia dapat memudahkan urusan seperti kad touch and go dan mendisiplinkan pengguna seperti kad prepaid. Murid-murid, mari kita lihat kelemahannya. Dengar ya, telefon bimbit prabayar merupakan satu bentuk perkhidmatan telefon bimbit di mana kredit panggilan dibeli terlebih dahulu prabayar sebelum digunakan. Kredit yang dibeli boleh digunakan untuk membayar perkhidmatan telefon bimbit seperti panggilan, SMS serta internet mudah alih di mana baki kredit akan berkurangan mengikut kadar penggunaan. Jika baki kredit sudah habis ataupun sudah melepasi tarikh luput, kita akan dihalang daripada menggunakan perkhidmatan telefon bimbit sehinggalah kita menambah nilai kredit. Seterusnya, murid-murid, keenam, e-dompet, iaitu pembayaran tanpa tunai menggunakan aplikasi di dalam peranti elektronik. Sebagai contohnya, Munir dan keluarganya sering membeli barang atas talian. Mereka menggunakan perkhidmatan e-dompet. Penggunaan e-dompet lebih selamat, terkawal dan lebih laju, tetapi sekiranya telefon tersebut hilang, ia mudah digunakan oleh orang lain. Ketujuh, perkhidmatan cek, iaitu perintah bertulis kepada bank supaya membayar jumlah khusus yang dinyatakan. Murid-murid sekalian, contohnya,
Acung membayar RM10,000 kepada pembekal sebagai bayaran pembelian kelengkapan untuk pembukaan restorannya. Baiklah, Nok Merit. Antara kebaikan penggunaan cek ialah yang pertama, ia selamat dari risiko dicuri atau hilang. Kedua, tidak perlu membawa wang tunai yang banyak. Ketiga, boleh dikirim melalui pos. Keempat, kos murah dan mudah. Kelima, boleh tangguh dan batalkan pembayarannya. Antara kelemahannya pula ialah boleh berlakunya penipuan atau pemalsuan. Jom murid-murid, kita lihat instrumen pembayaran yang terakhir iaitu wang pos. Wang pos merupakan pembayaran yang mewakili wang tunai untuk dihantar kepada penerima tertentu yang dikeluarkan oleh pejabat pos. Sebagai contoh, apabila kita hendak membuat bayaran sesuatu ke pejabat kerajaan, kita boleh bayar dengan menggunakan wang pos. Marilah sama-sama kita lihat kebaikan dan kelemahan menggunakan wang pos. Pertama, cara yang paling mudah dalam jumlah yang kecil. Kedua, boleh digabungkan. Ketiga, boleh didapati di semua pejabat pos. Keempat, selamat. Manakala kelemahannya, kiriman bermula dari nilai denominasi tetap RM1 hingga RM100 sahaja dan perlu membayar komisen. Baik, murid-murid. Di sini, cikgu ada menyenaraikan beberapa situasi sebagai aktiviti pengukuhan. Mari kita lihat sama-sama ya. Murid-murid diminta menyatakan instrumen pembayaran yang sesuai bagi setiap situasi berikut. Sudah bersediakah murid-murid? Cikgu berharap murid-murid dapat memberikan sepenuh perhatian pada situasi yang cikgu paparkan ini. Baiklah, kita lihat situasi yang pertama. Dengar baik-baik ya. Ibu Aminah membeli 2 ekor ayam di pasar tani. Apakah instrumen pembayaran yang digunakan oleh Ibu Aminah? Jom murid-murid, kita lihat pula situasi kedua. Encik Aiman membayar tol sebanyak RM3. Apakah pula instrumen pembayaran yang digunakan oleh Encik Aiman? Baiklah, murid-murid, kita lihat situasi yang ketiga. Dengar baik-baik. Encik Lim berhenti di stesen minyak untuk mengisi minyak keretanya sebanyak RM50. Beliau cuma ada wang tunai RM10. Apakah instrumen pembayaran yang digunakan oleh beliau ya? Terusnya, kita lihat situasi yang terakhir. Encik Fikri menggunting rambutnya di kedai gunting rambut Jo yang berdekatan dengan rumahnya. Beliau membayar menggunakan wang tunai RM20. Apakah instrumen pembayaran yang digunakan oleh beliau? Baiklah, murid-murid. Sekarang, marilah sama-sama kita semak jawapan bagi keempat-empat situasi tersebut. Ya, betul. Ibu Aminah membayar
secara tunai, iaitu menggunakan wang kertas bagi pembelian 2 ekor ayam tersebut. Kita lihat pula jawapan pada situasi yang kedua. Syabas! Hebat! Tepat sekali! Encik Aiman menggunakan kad prabayar Touch & Go yang dimilikinya semasa membayar tol tersebut. Tahniah cikgu ucapkan. Tentu murid-murid tidak sabar untuk mendengar jawapan bagi situasi yang ketiga pula, ya? Terbaik! Tepat sekali! Encik Lim membayar dengan menggunakan kad kredit yang dimiliki oleh beliau. Syabas dan tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid. Seterusnya, mari kita lihat jawapan bagi situasi yang terakhir. Ya, syabas! Tepat sekali! Jawapannya ialah Encik Fikri membayar secara tunai. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua kerana berjaya menjawab keempat-empat situasi dengan tepat sekali. Sebelum cikgu mengakhiri pembelajaran pada hari ini, marilah sama-sama kita lihat kembali 8 instrumen pembayaran yang lazim digunakan di negara kita. Pertama, tunai. Tunai ialah bayaran terus menggunakan wang kertas dan duit syiling. Kedua, kad debit. Kad debit pula bermaksud bayaran melalui akaun simpanan menggunakan kad. Seterusnya, ketiga, kad kredit. Kad kredit ialah belanja dahulu dan bayar kemudian kepada bank dan pengeluar kad seperti pasaraya. Keempat, perbankan internet. Ia adalah transaksi pembayaran dan perkhidmatan melalui akaun dalam talian menggunakan internet. Kelima, kad prabayar yang merupakan bayaran yang dibuat menggunakan wang sedia ada secara isian semula top up. Keenam, e-dompet. E-dompet ialah pembayaran tanpa tunai menggunakan aplikasi di dalam peranti elektronik. Ketujuh, cek. Perkhidmatan cek ialah perintah bertulis kepada bank supaya membayar jumlah khusus yang dinyatakan. Kelapan, iaitu yang terakhir sekali, ialah wang pos. Wang pos ialah pembayaran yang mewakili wang tunai untuk dihantar kepada penerima tertentu yang dikeluarkan oleh pejabat pos. Murid-murid sekalian, murid-murid boleh menggunakan pengetahuan tentang instrumen pembayaran yang murid-murid pelajari hari ini untuk membantu ibu, ayah atau sesiapa sahaja dalam memilih instrumen pembayaran yang sesuai bergantung kepada sesuatu situasi. Akhir kata, cikgu mengucapkan selamat maju jaya kepada murid-murid semua. Jumpa lagi pada masa akan datang. Salam sayang
daripada cikgu buat semua. Sekian, terima kasih.